Kita teruskan sesi yang kedua, kaedah hidup berzikir. Ya, kaedah hidup berzikir. Untuk tajuk ni ni agak panjang sikit, saya nak ringkas-ringkas ya kepada tuan-tuan. Baik, kaedah hidup berzikir ni iaitu cara-cara dan kaedah-kaedah untuk kita melalui perjalanan hidup kita yang akan sentiasa kita ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya ulang balik apa yang semalamnya. Pertama sekali kita kena tahu macam mana kita nak berzikir untuk kita hidup berzikir. Kaedahnya bagaimana? Pertama fahami makna zikir yang kita belajar semalam. Jadi apa makna zikir? Zikir ni ialah kita bebaskan diri kita, kita lepaskan diri kita daripada rantai, daripada belenggu, kelalaian dan kelupaan. Dan kita sentiasa hadirkan hati kita dengan Allah. Itu maksud dia. Yang paling ringkas malam masih ingat insyaAllah. Ya? Kita ni sedang dirantai oleh sebuah kelalaian. Kita dibelenggu oleh kelupaan. Yang paling bahaya ialah lupa pencipta kita. Bila mana kita lupa Allah, kita akan lupa segala-galanya. Kadang-kadang kita lupa diri kita sendiri. Dinamakan lupa diri. Sehingga kan bila mana kita lupa diri, kita lupa siapa diri kita, kita adalah hamba Allah kita lupa. Kita lupa diri kita lemah, kita dah lupa kita rasa kita kuat. Ya kita lupa diri kita miskin, fakir kita rasa kita kaya. Kita lupa diri kita jahil, kita rasa kita berilmu. Maka di saat kita lupa Allah kita akan lupa segala-galanya. Sehingga rakaat-rakaat reka kita solat pun pun kita lupa. Ya doa-doa yang kita panjatkan pada Allah pun kita lupa. Di saat kita sebut Allah, Allah itu pun kita masih lupa. Ha, maka apa makna zikir? Zikir ialah bebaskan diri kita, lepaskan diri kita daripada segala keanpaan dan kelupaan, kelalaian dan sentiasa hadirkan dalam hati kita, Allah. Beri insyaAllah ya. Baik, untuk hari ini, kita nak teruskan lagi pembahagian zikir. Tuan-tuan ha, nak duduk, nak hidup bersikir, tuan-tuan nak zikir yang mana satu? Zikir ada dua. Imam Habib Abdullah Haddad mengatakan zikir umum. Zikir umum ialah semua ibadah yang kita lakukan kepada Allah, itu zikir. Salat, membaca Quran, apalagi istighfar, berselawat, berdoa, berdzakoh, berjalan untuk kita datang majlis ilmu, kita apalagi kita bercakap tentang hukum Allah, kita bercakap tentang sifat Allah, semua itu adalah zikir. Maka kalau nak hidup berzikir, sentiasa melakukan sesuatu yang menyebabkan kita ingat Allah. Tak kira lah percakapan kita, perbuatan kita, ingatan kita, apa sahaja itulah zikir. Kalau hidup ingin berzikir. Yang kedua zikir khusus. Zikir khusus ialah zikir yang kita baca tadi. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar, La ilaha illallah, La hawla wa la quat ala. Ini kalimah-kalimah zikir secara khusus. Jadi, kita solat, kita dah berzikir. Kita baca Quran, kita dah berzikir. Kita ambil duit masuk dalam tabung, kita dah berzikir. Kita berjalan untuk ziarah. Ya? Kita berjalan tu nak pergi mana? Nak balik kampung. Nak ke mana balik kampung? Nak ziarah ibu ayah. Itu zikir. Kerana kita mengingat Allah dengan sebab orang, ni ingat Allah, dia akan ingat mak dia. Orang ni ingat Allah, dia akan ingat suami dia. Orang ni ingat Allah, dia akan ingat tanggungjawab dia. Itu maksud ingat Allah. Bukan kata duk ingat Allah subhanallah, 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 subhanallah tak bergerak, tak buat apa-apa. Itu bukan itu bukan ingat Allah tahu. Ha, uh, daripada pagi sampai petang duduk dalam masjid, tak buat apa-apa. Tapi buatlah subhanallah, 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 subhanallah. Tanggungjawab tak selesai. Maka tak cukup sempurna ingat Allah. Kerana bila mana ingat Allah, Allah akan ingatkan kita tanggungjawab kita. Itu cara umum, cara khususnya yang kita sebut tadi. Okey, itu satu pembahagian. Kaedah zikir yang kedua, kita juga nak tahu. Macam mana di saat kita nak berzikir, Syekh Abdul Qadir Isar al husaini rahimahullah ta'ala, ni guru pada Syekh saya, mursyid kepada mursyid saya. Zikir ada empat bahagian. Tuan-tuan ha, boleh hidup berzikir dalam empat keadaan ini. Boleh pilih salah satu. Yang pertama zikir sir, zikir perlahan. Ya kita zikir perlahan subhanallah, subhanallah. Kita perlahan. kita saja yang dengar. Kita juga boleh zikir jahar, zikir nyaring. Kita sebut tadi. La <tuluh> ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bilik mic satu letak dalam bilik, baca kuat-kuat zikir nyaring. Boleh? Boleh. kita kadang-kadang suara kita kan tak kuat kan? Ha, beli yang ini, beli ini, duduk dalam bilik seorang-seorang. tutup betul-betul lah. Ya. Jangan sampai keluar. Jangan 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 pasang speaker luar pula. Duduk seorang-seorang. Seronok tau. Betul. Kita duduk seorang-seorang. Subhanallah walhamdulillah. Kita dengar kita sendiri tapi biar panggil orang, -orang yang pandai itu kan sound sama apa? Sound effect apa tu? Tapi saya nak cerita takut habis masa ni. Saya ikut satu program. Kalau saya silap salah seorang penyanyi dia, penasyik dia, Dakmi, Dakmi. Kenal kan? Dia datang setting awal-awal. Saya bahagian munajat zikir. Dia bahagian nasihat dia setting rupa-rupanya dia ada sound effect ni dia kena setting kalau subhanallah ni dia punya frekuensi dia alhamdulillah ni punya frekuensi dia Allahu akbar ni dia punya frekuensi dia betul ke saya cakap ni saya pun tak tahu ni dia punya betul ya ada ada, dia punya tone ton dia tu maka bila mana kita baca subhanallah orang dah menangis dah Karena apa? Dia punya alunan dia dah masuk dah, dah masuk dah, masuk dah. Ni hati kita, wallahu alam. Dia ada tone dia tertentu. Nasik pun sama. Ha, nah, jadi puan-puan panggil orang kat rumah pasang yang ni satu. Sebab apa boleh zikir nyaring. Okey, selesai. Jadi zikir perlahan boleh, boleh. Zikir nyaring boleh, boleh. Yang kedua zikir lisan dengan zikir kalb. Ha, ah, yang ni ada kawan keliru kadang-kadang tanya saya. Zikir dengan lisan boleh, boleh. Ya kita sebutkan ni zikir ni. Boleh. Kita nak zikir dengan hati. Boleh. Cuma Imam Nawawi mengatakan kepada kita kalau kita tanya soalan. Mana lebih utama? Yang lebih utama ialah kedua-duanya sekali. Serentak kita sebut dengan lisan. Dalam serentak yang sama sebut dengan kalbu. Itu paling afdal. Paling baik. Tapi kalau kita katakanlah saya nak pilih salah satu. Kalau nak pilih salah satu, hati itu lebih utama. Bukan lebih baik, lebih utama. Zikir adalah hati. Dan zikir hati ini, paling ringan perkataan yang paling mudah untuk hati, Allah. Allah, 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 Allah. Paling ringan. Untuk paling mudah dalam hati. Tapi kalau kita nak lisan dengan hatinya sekali, itu mana-mana boleh. Subhanallah, subhanallah. Hati pun sebut subhanallah. Lisan la ilah illallah. Hati pun la ilah illallah. Tapi kalau hati sahaja, paling mudah Allah, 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 Allah. Ya. Boleh tak la ilaha illallah? Boleh. Subhanallah boleh. Okey, boleh. Ya? Itu salah satu kaedah untuk hidup berzikir. Yang ketiga, zikir individu. Zikir seorang. Dia ya, duduk seorang-seorang zikir. Dan zikir macam kita hari ini berjemaah. Macam imam kita. Bapak pergi salam. Dia baca wirid. Dia baca zikir. Kita nak ikut ramai-ramai. Boleh. Dua-dua tu boleh. Ya. Dia ada salah satu daripada yang disebut oleh Islam. Ni saya tulis ringkas sangat ni sebab kalau tulis panjang nanti tak tak sempat nak hurai. Ha, kedua-dua tu boleh. Yang keempat, zikir mutlak. Apa makna zikir mutlak? Zikir yang Nabi tidak tentukan masanya, tidak tentukan bilangannya, tidak tentukan apa yang nak dibaca. Ha, bila nak dibaca, berapa banyak nak baca, itu zikir mutlak. Zikir yang tidak ditentukan masa, bila nak baca, berapa bilangan nak baca, yang mana satu dulu nak baca, silakan. Berapa banyak tuan-tuan nak baca, silakan. Itu sejenis zikir mutlak. Contoh hari ini, saya nak baca Subhanallah. Okay? Bila nak baca? Pagi. Bila nak baca? Pagi tak sempat, nak baca tengah hari. Okey, pilih bila-bila masa. Berapa nak baca? Seribu, dua puluh ribu, tiga puluh ribu, silakan baca. Itu namanya zikir mutlak. Yang kedua lawan dia, zikir muqayyad. Zikir muqayyad yang Nabi dah tentukan masanya bila nak baca. Nabi dah tentukan apa yang nak dibaca. Nabi dah tentukan berapa bilangan nak baca. Contoh, lepas solat. Bila nak baca? Lepas solat, baca. Apa nak dibaca lepas solat? Subhanallah, Alhamdulillah, Allah Akbar. Berapa banyak nak baca? Nabi tentukan juga bilangannya 33, 33, 33. Ini namanya zikir muqayyad. Zikir yang dah ditetapkan masa dia nak baca Contoh Nak makan ha, Zikir apa nak baca? Doa Doa tu zikir Kerana doa itu mengingatkan kita kepada Allah Maka masa ma nak makan baca doa apa? Masa nak tidur baca doa apa? Ha, ini namanya zikir muqayyad Zikir yang telah ditentukan Masa makan ini doa dia Masa tidur, ini doa dia. Masa bangun tidur, ini doa dia. Itu dah ditentukan, dah ditentukan. Hari ini pakai baju baru ke pakai baju lama? Baju lama? Baca doa baju lama tak? Tak baca. Yang pakai baju baru, kena ada. Yang duduk depan cermin, pagi tadi duduk depan cermin tak ada dia? Mestilah ya. Tuan-tuan tak ada lah ya. Uh. Apa baca doa depan cermin? Ah, sudah. Ah, oh, maka tolong beli satu kitab Al-Azkar Imam An-Nawawi. Al Al-Azkar, himpunan zikir-zikir Imam Nawawi. Duduk depan cermin, okey ada doa dia. Pakai baju baru, ada doa dia. Itu namanya zikir muqayyad. Zikir yang telah ditentukan. Masuk masjid tadi ada baca doa masuk masjid tak? Ada. Itu zikir muqayyad. Yang telah ditentukan masa dia nak masuk masjid. Nah, ini. Baca ni. Jangan pula nak masuk masjid. Rabbana atina fi hasanah. Nah, contoh. Tapi boleh juga. Tapi ada doa dia. Itu namanya zikir muqayyad. Okey. Selesai insyaAllah ya. Muka surat 13. Perjalanan keindahan zikir. Zikir ni dia ada sebuah perjalanan yang indah. Kenapa? Dia berjalan menuju Tuhan Yang Maha Pencipta. Apa perjalanannya? Perjalanan hati. Perjalanan roh. Maka yang ini saya sebut ringkas-ringkas juga. Iman Ghazali membuat gambaran begini. Pertama, zikir dengan lisan sahaja. Zikir dengan lisan sahaja. Nak zikir apa? Silakanlah zikir dengan lisan sahaja. Ya? Zikir, baca. Yang kedua, zikir dengan hati berserta lisan secara paksa ini ha, kita nak pindahkan. Yang kedua kita zikir dengan hati. Tapi hati ini kena bantu dengan lisan. Dan paksa hati itu. Dia paksa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dia berhenti kita sebut la ilaha illallah. Ha, dia pun baca la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dia berhenti kita sebut la ilaha illallah. Kita ingatkan hati. La ilaha illallah. Dan kita kena paksa hati itu. Sebab hati ini kan dia pergi ke sana, dia pergi ke sini. Maka paksa dia. Tak kira lah kalimah apa pun. Kalimah itu kita pernah paksa di hati. Yang ketiga, zikir dengan hati dibantu dengan lisan tanpa paksa. Yang tadi, zikir dengan hati, boleh ingat ya, pertama dengan lisan. Yang kedua, hati dan lisan. Yang ketiga, hati dibantu oleh lisan. Jadi persoalannya ialah, mula-mula kita dengan lisan. Hati kita ikut, Alhamdulillah. Dia tak ikut, biarkan dulu. Biar dah biasa dengan lisan. Biasa, biasa, biasa. Biar lidah kita dah basah dengan zikir. Kemudian, kita pindah pada hati. Berserta dengan lisan. Hati dulu. Subhanallah. Lisan sebut, subhanallah. Subhanallah. Ya, biasa je. Dia gini, tuan-tuan. Antara doa yang paling makbul, mudah nak makbul, minta maaf. Mudah nak makbul, kita sebut dulu di hati kita, baru kita lafaz di lisan kita. Sama juga. Ampunkanlah aku, Ya Allah. Dalam hati. Kemudian kita sebut di lisan kita, Ampunkanlah aku, Ya Allah. Sebut lagi dalam hati kita, sebut di lisan kita. Sebab tu para awliya-awliya Allah, para alim ulama ni, kenapa kita duduk depan mereka, kita rasa tenang. Kenapa kita duduk dengar kuliah mereka, kita rasa lapang. Kenapa apa yang mereka bicara sampai ke hati kita? Sebab mereka mula, sebenarnya mereka bicara hati dulu baru lisan kita lisan dulu bawah hati ataupun lisan duk bercakap hati tak tahu ke mana. Betul ya? Uh, betul tak? Itulah kita. Okey, baik. Maka, dengan hati berserta lisan. Tahap ketiga, dengan hati dibantu sahaja dengan lisan. Tanpa paksa lagi. Dia dah sebut, dah, dia dah, dah berjalan, dia berjalan. Allah, Allah, Allah. Hati ni sampai satu masa dia takkan berhenti. Kalau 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 tuan-tuan latih dia dengan la ilaha, illallah, la, ilaha illallah, la, ilaha illallah, la ilaha illallah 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 dia tak akan berhenti. Ha. hatta kita tidur pun. Tapi kalau kita tak biasa macam ni pengalaman sedikit pengalaman saya cerita pada tuan-tuan. Kalau contoh saya masa tidur ni ya saya sebut Allah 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 Allah. Tapi sampai satu masa dia jadi hidup dalam hati tu. Sehingga kan kita boleh kita tidur, kita boleh dengar di telinga dia duduk. sebut Allah Allah Allah. Kadang-kadang susah kita nak tidur. Kadang-kadang kita terpaksa bagi tahu kat dia sekejap, boleh berhenti sekejap. Aku nak tidur. Aku tu sapolah? Tak tahu lah. Sampai masa. Tapi bila mana kita dah biasa, kita dah biasa dah. Ah, biarlah dia, dia dia zikir Allah, Allah. Kita pun dah kita tidur lebih tenang, lebih tenang Allah. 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 Dia dah biasa. Sampai peringkat yang keempat, menguasai zikir dalam hati dan menumpukannya. Hati kita dah kuasai zikir itu. Dia tak akan berhenti lagi. Ha. Tapi kadang-kadang kalau tuatan nak mudah lagi, saya sebut sikit. Kalau kadang-kadang nak mudah lagi, tuatan bawa dalam bentuk rentak. Dalam hati tu. Hati ni kan dia seni. Dia nak rentak. Dia kata, Allah. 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 Kadang-kadang dia lenyap. Tapi kalau sebut, Allah, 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 Dia, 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 kita pun jadi... Dia panggil apa? Ralid, Ralid, Ralid. Kita tidur, gitu. Masa tu cakaplah, lah, tuan-tuan nak bangun pukul berapa, dia akan kejutkan. Dia tu, siapa tak tahu. Diri dalam, kita diri kita yang sebenar. Sebab dia tak tidur. Roh ni tak tidur tau. Yang tidurnya jasad. Roh dia tak tidur. Lepas tu kadang-kadang rupa-rupanya Sampai satu masa roh tu yang berzikir Dia duduk kat kepala kita Dia yang duduk berzikir Kadang-kadang dia solat Kadang-kadang dia baca Quran ha, Yang inilah dia boleh jumpa baginda Nabi SAW ha, Okey baik Seterusnya Contoh yang lain, contoh yang lain. Seseorang yang memulakan zikir dengan lisan, lama kelamaan zikir tersebut akan menyerap ke dalam hati. Itu satu, tahap pertama. Tahap kedua, seterusnya zikir dalam hati tadi apabila telah sebati, ianya akan masuk, akan menusuk masuk hidup dan bersembunyi dalam roh. Ini ni istilah yang agak tinggi minta maaf tuan-tuan sekalian. Ya? hati ini kita manusia seulang lagi sekali dalam banyak kali saya ulang. Kita ada jasad, kita ada roh, kita ada hati, kita ada akal, kita ada nafsu. Kadang-kadang Nafsu, akal, hati, satu je makna dia roh. Dengan ada roh tu lah, ada hati. Ada roh tu lah, ada akal. Ada roh tu lah, ada nafsu. Kalau roh dah keluar, semua tak ada. Roh, ya semua tak ada. Apa lagi? Hati kita dah tak berfungsi. Tapi ada waktu, kita sebut zikir tu di hati. Bila mana hati tu dah sepati dah dalam hati kita, ketika tu roh kita mula berfungsi. Dengan sebenar-benarnya. Kita nak kata apa? Bukan kata minta maaf, jangan salah faham ni. Bukan roh tak berfungsi, tak. Roh sekadar setakat ni, roh saya dengan roh tuan-tuan, sekadar menghidupkan jasad. Sebenarnya roh bukan setakadar itu. Roh ni ialah sesuatu yang Allah cipta untuk mengenal dia. Untuk hidup dengan dia. Untuk mendekati dia. Untuk merasai keagungan, kebesaran dia. Itu roh. Kita ni roh sekadar apa untuk hidup? Sebab hidup makan. Lepas makan tidur. Itulah roh kita. Maka roh tu tenat, roh tu penat, roh tu letih, roh tu lesu. Sebab tu walaupun jasad dia besar, jasad dia hebat. Tapi dia tak dapat, tak, tak dapat datang ke masjid. Kenapa? Roh dia penat. Roh dia kelesuan, keletihan. Roh dia kesunyian. Roh dia dalam tertekan dengan sebuah kerinduan kepada Tuhan pencipta dia. Ha, boleh insyaAllah. Ha? Allah. Kita zikir sekejap. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول لا اله الا الله محمد رسول الله يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام أميتنا على دين الاسلام يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام يا ذا الجلال والاكرام اميتنا على دين الاسلام يا ذا كرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أميتنا على دين الإسلام أميتنا على دين الإسلام يا الله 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 Allah ya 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 Allah تبنا إلى الله وَرَجَعْنَا إلى الله وندمنا على ما فأن تبنا إلى الله ورجانا إلى الله وندمنا على ما فعلنا تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا Allah, baiklah kita lalui lagi perjalanan ini. Maka di saat seseorang itu memulakan zikirnya dengan lisan, ya sebagaimana kita baca tadi lama kelamaan zikir tersebut akan menyerap ke dalam hati dia. Inilah yang paling penting yang paling kita nak. Seterusnya zikir dalam hati tadi apabila telah sebati, ia akan menusuk masuk hidup dan bersembunyi dalam roh. Seterusnya zikir tadi akan berpindah yang ketiga zikir tadi akan berpindah ke dalam sir batin kepada roh dan zikir tersebut akan terus hidup dan akan merasai kemanisan zikir. Baik. Salah satu daripada sedikit kalau kita belajar dengan orang-orang yang disebut ahluz zikir. Ya, mereka mendalami dan menghayati zikir ini, diri kita ni sebenarnya dia ada zahir dia ada batin. Okey, satu. Batin kita tu pula, dia ada batin kepada batin. Atau kita nak sebut begini mudah. Kita ada jasad, kita ada roh. Jasad ni zahir, roh ni batin. Roh ni juga, roh ni, dia ada zahir roh, dia ada batin roh. Dia panggil sir. Sir. Yang ni, ni minta maaf ya, dia agak, agak kita kena baca satu kitab bukan kata kita cakap macam ni, takut tersilap faham. Sebagaimana hati itu juga, hati itu sendiri, dia ada batin kepada hati. Sebab tu hati kadang-kadang disebut Al-Qalbu. Kadang-kadang dalam Quran hati itu disebut Fuad. Fuad, batin kepada hati itu. Hati tu dah ada dalam diri kita. Hati tu pula, dia ada batin hati. Sebab tu kadang-kadang kita bercakap dia panggil lubuk hati. Ingat tak? Jauh di lubuk hati. Kadang-kadang kita kata apa? Hati kecil. Pasang tak? Jauh ke dalam tu. Ada, rasa, ada rasa tak? Jauh ke dalam. Ya. Kadang ada orang terluka kan? orang terluka bukan setakat luka zahir hati dia jauh di lubuk hati dia terluka ha ini yang biasanya luka lama akan berdarah kembali kerana apa kerana jauh di lubuk hati tu begitu juga roh roh ni dia ada roh dia ada batin kepada roh tu namanya sir dia ada batin kepada batin roh tu namanya siru sir Quran mengatakan ya'lamu sirra wa akhfa Allah Ta'ala ni, dia tahu benda yang tersembunyi dalam hati kita. Dalam bentuk sebuah rahsia. Wa akhfa yang tersembunyi di dalam rahsia itu. Yang tu kadang-kadang kita kata rahsia di dalam rahsia. Tahu ya? Pernah cakap. Ha, rahsia di dalam rahsia. Okey, tak apa biarkan dulu. Dia akan masuk, dia akan masuk, dia akan masuk, dia akan masuk. Ha, sebab tu share saya sebut, syar saya ni sebut apa. Allah Antara zikir Nanti saya ajar tonton. Dia masuk dalam Bila mana dia masuk dalam Dia akan dia akan hilang dalam Tapi sebenarnya bukan dia hilang Dia hidup dalam jauh Apabila sentuh satu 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 macam satu titik lah dia masuk satu titik dalam dia. Dia akan timbul sebuah kecintaan dan kerinduan yang teramat sangat pada Allah. Kalau kita kalau kita cakap dalam tu ya. Akan sampai satu masa dihilang lenyap segala-galanya. Ketika itu kita tak akan mampu berbicara. Kalau kita cakap kita akan menangis. Kalau kita cakap juga Allah kita akan menangis. Dalam tu. Nanti saya, saya akan ajar tuan-tuan ya. Dia ada kat dalam. Ingatan. Ingatan kepada Allah dia ada dalam. Kalau, kalau saya terus, saya tak boleh. Saya akan menangis. Allah. Dia ada dalam. Nanti tak ambil dia orang kita. Nanti, nanti. Allah. Biarkan dulu. Kita baca zikir saja. Kita baca zikir yang biasa. Allah. Allah. الله كتبت لكي ينسى ليس لها من دون الله كاشفا ليس لها من دون الله كاشفا ليس لها من دون الله كاشفا ليس لها من دون الله كاشفا، ليس لها من دون الله كاشفا، ليس لها من دون الله كاشفا، من دون الله كاشفا، ليس لها من دون الله كاشفا، لا إله إلا الله. الملك <البريق> الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الامين لا اله الا الله الملك <البريق> الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الامين لا اله الا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الامين أستغفر الله إن الله كان توابا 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 كتابات تشاء حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله، سب ربي جلّ الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا اله الا الله سب ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله وحي تهنكو كوكب له باقيكو كآغوننمو تيادا لغي دالم حتي إني. Selain mu cahaya Muhammad Sallallahu Tiada Tuhan Melainkan Allah Itulah terjemahan secara umum insyaAllah Baik kita teruskan yang keempat Yang ketiga tadi Seterusnya zikir tadi akan berpindah ke dalam sir, ke, ke batin, kepada roh, sir tu batin kepada roh. Dan zikir tersebut akan terus hidup dan akan merasai kemanisan zikir. Makna ketika itu dia rasakan rasa manis. Rasa manis, rasa seronok. Rasa indah. Dia mula terasa. Yang keempat, seterusnya zikir tersebut akan berpindah ke dalam siru sir Rasio di dalam rasio ataupun batin di dalam batin roh itu. Ia akan terus dia akan terus hidup, tidak akan padam dan menimbulkan perasaan seronok dalam zikir. ketika itu dia tak akan padam dah. Dia akan terus. Kalau tuan-tuan mula dengan la ilaha illallah, dia tak akan padam selama-lamanya. Kemudian dia pindah dengan Allah. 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 Sebagai yang saya sebut semalam. Sampai satu masa dia tak ada lagi Allah. Allah. Ha, saya seulang balik ya. Sampai satu masa dia tak ada lagi Allah. Allah tak. Dia jadi macam mana? Seulang balik yang sama. Dia akan jadi Allah. Dia terus panjang. Sebab apa? Sebab dia tak akan bagi dah ruang-ruang lalai. Kalau Allah, Allah, Allah ada lagi ruang-ruang, ruang-ruang. Dia tak akan lagi. Dia penuh, dia dah penuh dalam hati kita. Allah. Tapi sampai, sampai satu masa dia lenyap. Dia hilang terus. Termasuk rasa kepada diri kita dia hilang. Ketika itu rasa apa? Rasa kebersamaan dengan Allah. Rasa. Jangan salah faham. Rasa. So. Hmm. Okey ya? Okey, kita teruskan lagi. Kemudian zikir akan berpindah ke dalam akhfa. Ah, yang ini yang paling dalam. Ada ah, Sebelum itu lagi. Akhfa. Bersemadi dalamnya serta merasai keseronokan, rasa kelazatan dan merasai keindahan keagungan Tuhan. Dia rasa rasa keagungan Tuhan. Yang ini biasanya dah tenggelam dalam rasa ni. Iaitu saya kata tenggelam dalam rasa. Papa pernah rasa seronok tak? Pernah. Pernah tak tenggelam dalam sebuah keseronokan? Tenggelam, tenggelam. Sebagaimana saya pernah sebut. Pernah tak cinta, rasa cinta? Ada rasa. Pernah tak tenggelam dalam rasa cinta? Maka bersusulan cinta itu ada rindu. Maka tenggelam di dalam rindu. Tenggelam. <Sess -tell> Allah. Tenggelam dalam rindu kepada Allah. Allah, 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 الله Allah, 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 آل الله Allah, Allah, آل, Allah, الله الله سيدي الله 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 العظيم الله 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 سيدي الله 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 Asimullah. Dia tenggelam, tenggelam, tenggelam. Okay. okay. baik. Akhirnya, zikir tadi berpindah ke dalam khufa. Ini yang paling dalam. Maka zikir tersebut bersemadi tetap dan terus hidup memancarkan cahaya. Kita-kita dia kita, jiwa dan hati kita hidup kita bercahaya. Kenapa cahaya banyak kali saya ulangkan? Apa makna cahaya? Az-zahir wal-muzhir. Ada dua perkataan. Apa makna cahaya? Sekarang ni kita duduk dalam cahaya ni kan? Apa makna cahaya? Az-zahir. Cahaya tu dia terang. Dia nyata. Dia jelas. Wal-muzhir, dia menerangkan dan mezahirkan sesuatu yang lain. Maka bila mana hati dan diri kita bercahaya, Ketika itu kita mula nampak dengan mata hati tau nampak keagungan Tuhan, kebesaran Tuhan. Nampak dengan hati adalah rasa. Jangan salah faham ni. Ya, saya tak nak orang salah faham. Ya, rasa. Di saat itulah kita amat-amat merasai kewujudan Tuhan, keagungan Tuhan, kebesaran Tuhan. Ketika itu kita, kalau, kalau orang nak pergi daripada kita, silakanlah. Kadang-kadang orang ugut kita kan. Ha. Kalau you tak berkawan, kalau you tak buat ni, hari pun tak nak berkawan. Tak apa, silakan, silakan. Ketika itu kita tak ada. Dah. Kita dengan Allah itu paling indah. Semua perkara ini hanya dapat dirasai oleh golongan yang benar-benar bermujahadah. Tapi benda ini bukan mudah. Nak kena bersungguh-sungguh mujahadah. Dan melawan nafsu serta tidak mengenal arti keletihan dalam beribadah. Dan berzikir kepada Allah. Ya? Mujahadah, sungguh-sungguh, lawan nafsu dan jangan kenal arti letih. Ya? Kalau boleh tuan-tuan ambil, ambil tasbih, baca berapa? Seratus ribu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Puasa hari itu, hari itu puasa, supaya tak nak sibuk dengan makan dan minum. Ha, puasa daripada pagi, duduk dalam bilik, ya berhenti solat duha ke, berhenti solat zuhur ke, zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Biar sampai penat. Biar sampai baring, penat. Penat, ya Allah, penat. Penat. Tuan-tuan pernah, pernah, penat, penat. Sebab sebut subhanallah, pernah? Subhanallah, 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 subhanallah. Penat tidur sekejap. Dulu oh. saya tak saya tak faham tu. Yang saya cerita pada tuan-tuan masa saya di Hadrul Maut Yaman tu. Habis Omar masuk, panggil masuk. Okey, dulu pergi ambil bantal, ambil selimut. Kenapa pula? Masuk masjid. Ambil bantal, ambil selimut, masuk masjid. Okey, pilih tiang. Pilih nak, nak Kak sana dia banyak tiang. Nak pilih dinding, dinding. Nak duduk tengah, tengah. Okey, siapkan bantah dengan selimut. Kemudian dia cakap apa? Pertama, jangan keluar daripada masjid. Kalau tak habis, pertama lima juzuk Quran. Baca lima juzuk Quran. Jangan Selepas lima juzuk Quran, bacalah ilah ilallah seribu dua ratus. Lepas seribu dua ratus, baca Allah, Allah. Seribu dua ratus. Lepas lima juzuk Quran ni, Lima juzuk ni. Kemudian baca tiga ribu istighfar. Kemudian baca tiga ribu selawat. Jangan keluar masjid kalau tak habis yang ni. Penat. Baca baca satu juzuk pun dah penat. Ni lima juzuk ni. Baca. Penat baca. Okey. Tapi Alhamdulillah baca Quran dia tak berapa penat. Mula zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lima minit penat Allah saja yang tahu bukan setakat penat mengantuk. Memang tak boleh tak boleh ya Allah penat ni ya Allah. Barangkali dengan Quran campur dengan penat. Tengok bantal tapi saya saya cari tiang-tiang macam ni. Sebab saya tak nak takut keluar nak ambil wuduk kan. Tapi ada yang tidur baring, tidur selimut, siap selimut berdengkur okay. Tapi pelik sikit ni tuan-tuan, benda pelik. Penat tidur letak bantal ni selimut Kunci jam. Kunci lebih kurang dalam 15 minit lah. 15 minit kita nak tidur. Kalau kunci satu jam, memang pagi besok dah bangun. Datang perasaan, Ya Allah, Alhamdulillah. Dah hilang mengantuk, badan rasa segar. Tengok-tengok, baru tidur 5 minit. Oh, macam tu rupa-rupanya. Ruh kita kuat. Ruh kita sihat. Hati kita dah bersih daripada dosa dah tak terbeban dengan dosa rupa-rupanya salah satu daripada diri kita penat penat dengan dosa dan uh, bila mana kita zikirkan dia membersihkan hati bersih hati daripada bersih hati daripada dosa dosa yang paling besar kita dengan Allah lalai dari Allah itu kata golongan sufi dosa yang paling besar kita dengan Allah lalai dari Allah sedangkan Allah tidak pernah satu saat pun lalai daripada diri kita Okey ya, sikit lagi. Kena cepatkan sikit dia. Oh, dah lambat ni. Okey, selesai. Tak payah baca. Muka surat 15. <laughs> ni mudah mengaji. Muka surat 15. Adab-adab berzikir. Ayat ni kena jaga sungguh-sungguh. Orang yang tak ada adab dalam berzikir, orang ni tak akan diterima oleh Allah. Ya, Kerana Allah ni Tuhan yang maha mulia, Tuhan yang maha suci, Tuhan yang maha tinggi, Tuhan yang maha agung, kita kena jaga adab. Zikir ini tiga keadaan adab. Adab sebelum berzikir, adab semasa berzikir, adab selepas berzikir. Ini kena ingat. Adab sebelum berzikir, dia ada dua. Adab zahir, adab batin. Adab zahir, pakaian kena bersih, pakai wangi-wangian, ada wudhu, bersih daripada segala benda yang haram. Jangan makan benda haram, jangan benda, buat benda haram, termasuk pekerjaan anda makan minum. Ha, itu adab zahir. Lepas ni tolong baca sendiri dah. Tak perlu saya huraikan. Adab batin menyucikan hati dengan taubat nasuha. Kalau boleh sebelum berzikir, solat taubat dulu. Ha, kenapa? Kerana zikir ni ialah sesuatu yang yang akan menambahkan kesucian diri kita. Daripada dosa-dosa. Ikhlas kerana Allah. Jangan zikir kerana nak disebut-sebut oleh orang. Kerana apa? Kerana aku nak jadi ahli zikir. Tak payah. Kerana, kerana Allah SWT. Kosongkan hati pada segala penyakit hati. Ria, takabur, sombong, hasad. Buang semua. Berlepas dari daya dan upaya serta kekuatan diri ha ya ni kena ingat yang ni antara penting bila saat kita berzikir jangan pernah rasa diri kita kerana aku rajin aku apa aku kuat aku apa lagi aku semangat tak ada tak ada kenapa berzikir ha sebab semangat balik daripada daurah kan daurah zikir ni tak, tak bukan bukan semua ni dari Allah kemudian menghadap ke ke hadrat ilahiah dengan penuh rasa hina hati Sentiasa fokus pada Allah. Sebab tu kena duduk tenang sekejap. Duduk sekejap tenang. Buang dulu segala apa dalam hati kita. Buang dalam pemikiran kita. Buang semua. tenang. Kemudian hati mula mengada Allah. Ha, barulah baca. Subhanallah. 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 kadang baca. Baik. Merasa fakir dan benar-benar berhajat. Ha, masa duduk berzikir itu hati kita. Sebelum berzikir ini minta maaf. Sebelum berzikir ini. mana kena tambah dalam hati kita rasa benar-benar berhajat kepada Allah. Baik. Adab semasa berzikir. Adab zahir. Duduk dengan penuh adab ni masa zikir ni duduk dengan penuh adab dan rendah diri. Ha duduk bagaimana duduk dengan beradab? Ha tengok keadaan sesuailah. Ha cuma paling beradab duduk depan Allah semasa berzikir duduk sebagaimana tahiyat awal ataupun tahiyat akhir. Ha tapi boleh jadi lenguh mungkin kita ni biasanya orang kita Malaysia ni duduk bersila. Okey, tapi dengan penuh adab. Jangan keluarkan kaki tu. Telunjuk ke depan kaki tu tu. Sebab tu kadang-kadang solat ni kita buat tutup kaki tu. Kadang-kadang kita kalau puan-puan ada kain-kain kain sembahyang tu kan, ah tutup kaki tu. Jangan jangan keluar kaki ataupun melunjuk. Ah tu tak mau. Kita duduk depan Allah tau. Ah jangan-jangan. Baik, kemudian memejamkan mata. Ah ni pejam mata agar perkara sekeliling tidak menyibukkan hati dan akal fikiran kita. Ah pejam mata kita pejam fokus betul-betul pada Allah. Kemudian jika berzikir secara berjemaah, Ha, kalau zikir secara berjemaah macam kita ni zikir secara berjemaah ni kan. Menyesuaikan diri mengikut majlis zikir. Ha, duduk sesuai lah. Ya, masing -masing. Kemudian seragamkan keadaan duduk. Suara agar tidak seragamkan keadaan duduk. Seragamkan suara tidak berbeza dengan ahli zikir yang lain. Ni kadang-kadang contoh kan. Bila mana kita zikir dia ada rentak dia. Dia ada detak dia macam kita. Subhanallah, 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 subhanallah. Maka sama je. Jangan ada seorang. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Dia seorang. Ya? <laughs> Supaya dia nampak kelainan. Jangan, <laughs> jangan. Ya? Kita kena rentak. Tu. Boleh insyaAllah ya? Ha, kalau orang baca macam ni, baca macam ni. Jangan jangan pandai-pandai baca uh, baca sendiri. Okey, selesai. Kemudian adab batin bermujahadah betul-betul menolak awah-wah syaitan. Jadi baik, masa kita bersikir ni dia akan datang subhanallah, dia akan masuk syaitan ni tak akan duduk diam. Dia bawa dalam hati kita. Ingat kat suami, ingat kat isteri, ingat kat anak-anak, ingat dah makan minum, ingat macam-macam dia ingat ni. Dia bawa, dia bawa, dia bawa masa tu tolong buang, tolong buang, tolong buang. Ah ya. Kadang-kadang dia bawa kita macam mana tahu? Dia bawa kita terbang. Saya pernah satu kali masa duduk dalam masjid di Hadra Maut dulu, duduk berzikir ni. Kemudian dia jadi dia jadi seronok kan. Padahal kita ditipu rupanya. Seronok. Kita rasa kita terbang. Terbang. Naik duduk atas lampu. Kita pun tengok. Betul saya cakap ni. Tengok. Wah. Hah, rupanya orang duduk zikir. Kita dah lupa. Hmm. Syaitan. Kawan saya seorang, dia zikir-zikir, dia pun tidur. Ingat ke dia tidur, kami dia, dia senyum Rupa-rupanya, dia, memang dia tidur, tapi dalam-dalam dia tidur tu, syaitan bawa dia jumpa perempuan. Wah, dahsyat tu, tuan-tuan Sampai satu tahap syaitan akan buat apa saja akan lalaikan kita. Kadang-kadang, hmm. yang terbang tadi bahaya Tuan-tuan tahu, tahu rasa apa? Oh, wali dah aku ni. Oh, rasa wali. Ini memang bahaya. Tuan-tuan tolong jaga betul-betul. Apa saja benda pelik berlaku, jangan layan. Masa berzikir ni, memang benda pelik akan berlaku. Kadang-kadang dia kita duduk pejam kan? Tapi dia macam celik. Kita pejam, dia macam celik. Oh, dia nampak pantai. Dia nampak macam syurga. Oh, dia nampak macam-macam. Tapi lambat nak sampai ke tahap ni jangan pula balik-balik malam ni kenapa tak nampak-nampak lagi ni. Ah nanti lah dulu. Untuk contohnya ah memang sampai satu masa dia akan terbuka mata hati kita dia nampak ya Allah indahnya. Sebenarnya bukan itu semua tu tipu-tipu yang akan menarik kita daripada Allah. Jangan. Oh dia nampak indah, nampak seronok. Oh, nampak alam alam begini. nampak betul tahu bukan bu kalau tuan-tuan celik pun dia nampak. Dia pejam pun dia nampak. Ha, itu jangan terkeliru. Jangan layan. Jangan layan. Okey, selanjutnya. Tapi lambat lagi ni. Jangan perasan pula. Tengok-tengok. oh, nampak teh. Ha, memang ada dah teh kat depan tu. Ha, minum aja dah. Okey, baik. Kemudian, Bermujahadah supaya hati dan hemahnya hadir bersama yang diingati iaitu Allah yang datang daripada wari dan ahwal. Nanti akan datang, saya akan cerita lebih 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 detail besok. Ha, yang ini berkaitan dengan nanti. Baik, muka saat 17 tu. Muka saat 17. Bersedia menerima apa saja anugerah Allah kepada ke ke kepadanya yang berupa tajalli serta kelebihan. Ha, yang ini. Masa kita berzikir ni, tuan-tuan kena kena kuat, kena bersedia apa sahaja yang Allah akan bagi dalam bentuk tajalli. Apa makna tajalli? Tajalli ini ialah kita nak kata. Kalau kita ada satu-satu isyraqul isyraqul anwaril haq. Allah akan pancarkan cahaya kebenaran, cahaya Allah akan pancarkan cahaya itulah yang menampakkan tu. Cahaya ni kan untuk nampak. Ha bila mana kita duduk zikir, kita khusyuk, kita jujur, kita ikhlas, kita benar, masa tu Allah cahaya Allah Allah akan campakkan dalam cahaya tu dan akan nampak. Masa tu jangan layan. Ha, dia nampak. Ya. Dia bukan syaitan, dia betul. Ada daripada syaitan, ada daripada betul. Ada, betul, ada betul, ada betul, memang betul. Tapi betul tu kenapa? Sekadar Allah nak bagi, kita nak yang tu ke kita nak Allah? Ha. Dia akan berlaku benda-benda pelik ni biasa, biasa. Kalau tuan-tuan betul-betul zikir, biasa. Minta maaf saya cakap biasa. Kita boleh nampak apa yang berlaku kat rumah kita ni. Kita boleh nampak suami kita pergi mana. Betul saya cakap ni. <laughs> kita boleh nampak anak kita buat apa, kita nampak. Kalau kita guru, kita nampak anak murid kita buat apa. Dia dah mula. Dia dah mula. Bukan kasyaf lagi. Dia dah mula. Jangan layan. Semua tu jangan layan. Kerana Allah nak tahu kita nak pilih tu ke kita nak pilih dia. Kerana dia akan bagi lebih daripada itu. Okay. Ya? Baik. Baik. Adab selepas berzikir. Lepas zikir tu jangan, jangan, jangan terus bangun. Antaranya kalau berjemaah, selepas berzikir membaca 10 ayat daripada ayat-ayat al-Quran bacalah paling kurang 10 ayat am kerana tempat tu terletak Quran awal-awal kenapa kerana kemuncak zikir adalah al-Quran ah ha, baca Quran nak hubungkan kita dengan Allah kemudian tapi kalau berjemaah sebab apa baca Quran ah ha, baca Quran sebab syekh kita akan hurai pada kita semasa berada di tempat zikir semua percakapan berkaitan dengan dunia diendahkan ah ha, macam datang daurah ni kan Ni daurah ni daurah untuk hidup berzikir. Jangan cakap lagi benda-benda dunia ya. Oh lama dah tak jumpa you, baru jumpa kat sini kita ya. anak-anak uh, dah besar ke? Uh, dah berapa orang menantu, cucu dah ramai ke? Dok cakap ni. Dah, jangan cakap tak. Ada cakap tak tadi? Besok jangan lagi. Besok masuk saja parking kat situ, masuk dalam masjid, dah. Jangan urusan dunia dah. Boleh ya? didik macam tu didik macam tu ah ha, didik ni selepas zikir ni ada ha, habis macam mana ni lepas zikir ni tenang rileks fah ni masuk kereta balik terus tau ha. jangan duduk ramai kita pergi minum minum pula oh dia bincang sembang kat situ pula ah ha, tadi nak ingat Allah tak adalah boleh ya boleh tapi kat kat rumah tu dah dulu baik kemudian adab batin selepas berzikir Ha, selepas zikir jangan lupa bersalaman dengan syekh. Ini ha, ni ni kalau kita berjemaah dengan syekhlah. Adab batin hati hendaklah dipalingkan daripada khawatir. Ah ha, ketika ni lepas zikir ni dia datang macam-macam. Dia nak ganggu kita. Ha, dia datang macam-macam. Litasalisah teh dan dijaga daripada perkara perkara lain daripada zikir. Bersedia menunggu limpahan kurnia daripada Allah. Ah ha, masa inilah ya Allah akan kurniakan berbagai-bagai keindahan dalam hati dan jiwa kita dan hidup kita. Selepas itu keluar daripada tempat berzikir. Ni maknanya apa? kena ada satu tempat khusus untuk berzikir. Macam tuan-tuan dan puan-puan ni kan mudah ya dah pencen kan, anak-anak dah besar, anak-anak pun dah kahwin, dia pun dah ada rumah sendiri, bilik kosong banyak kan. Ke siapa lagi kat bilik tu? Ha, yang dah pencen ni, yang rumah anak, dah keluar kan, dah kahwin, ambil satu bilik khusus. Itulah persiapan untuk kita bertemu Allah. Namanya bilik suluk ke bilik khalwah ke bilik zikir ke bagilah nama musolla ke apa di situ kunci bilik tu. Jangan jangan cucu masuk main apa, -apa jangan. Ni bilik nenek tau, bilik atuk ni, ha, ni bilik mama ni, ha, cucu-cucu jangan masuk. Hmm. Ha. Kalau kita duduk situ ada satu tempat, kita masuk tu subhanallah. Hmm. Ada ulama-ulama dia kata apa? Dia kata, bila mana ada anak-anak dia datang ataupun tetamu dia datang, tolong jaga ya, ni rumah saya ni, saya dah khatam seribu kali Al-Quran. Tolong jaga adab dalam rumah saya. Dia cakap apa? Tolong jaga. Ya, masuk rumah saya ni, tolong jaga adab. Rumah ni saya dah khatam seribu kali Al-Quran. Uh, rumah kita dah khatam seribu kali apa? Huh. Lagu Hindustan. Uh. Tapi tak apa. Rumah nak buat macam mana kan? Anak-anak kita pun tak boleh paksa. Ada satu bilik. Bilik itu kita khatam seribu kali subhanallah. Ataupun kita dah baca seratus ribu subhanallah. Dalam bilik itu. Harap-harap kalau Allah tak izinkan kita untuk meninggal dunia di Mekah atau Madinah. Allah bagi kita meninggal sujud di dalam bilik itu. Ha hmm, gitu. Okey, okay, baik. Okey, baik. kita kat situ. Boleh? Boleh. Ha boleh. Yang ni ni ada khusus. Yang ni ada zikir khusus. Sebab tu kita kata tadi zikir umum, zikir khusus. Ha yang kita baca tadi, yang kita baca adab-adab tadi itu zikir khusus. Tolong buat catatan sikit. Ha terima kasih soalan tu. Ya. Zikir khusus yang kita terima ijazah dengan guru kita secara khusus ha, kena ada tempat yang khusus bukan wajib tahu bukan wajib sekadar menjaga sesuatu ya Allah ya Allah siapapun siapapun ni dia ada tempat dia boleh boleh ingat ya kenduri ada tempat dia majlis tahlil ada tempat dia solat jemaah ada tempat dia majlis pengajian ada macam-macam kita tu. nak belajar ha pergi tempat dia namanya madrasah nak membeli, pergi tempat dia namanya pa, pasar. Nak berjalan-jalan, ada nama tempatnya. Tempat apa? Uluyam ke apa? Tak kira lah, belajar mana-mana. Pergi polisen ke apa? Ada tempat dia. Maka zikir kepada Allah, ada tempat dia yang khusus. Tetapi yang umum tadi, soalan dia boleh tak zikir sambil baring? Kan ada ayat Quran, أَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ Allah Orang-orang yang berzikir kepada Allah, keyaman dalam keadaan berdiri wa qu'udan dalam keadaan duduk wa ala junubihim ketika mana berbaring okey cuma yang ada suami kena tanya duduk suami you ada nak cakap apa-apa lagi tak atau nak minum atau nak cakap apa-apa dia kata kenapa sebab ai nak mula zikir ni ha, okey tak ada apa-apa silakan ingat ya keizinan suami dalam beribadah sunat lebih utama. Kalau dia kata tak payah zikir, saya nak sembang dengan you sampai pagi. Ha, sembang. Sembang dengan dia sampai pagi, itulah zikir. Ya? Jangan cakap kat dia, abang ni nak mati ke? Ya? Apa sembang sampai pagi? Memang betul pagi besok kalau dia mati, tekilan kita. Dia kata, tak payah zikir. Saya nak sembang dengan awak sampai pagi. Maka layan suami, dia menyembang tu, itulah zikir. Ha, tapi sebelum tidur tu, ingat ya, minta reto. Okey, sebelum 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 abang tidur, saya nak zikir ni, reto kat saya dulu tau. Reto seratus peratus. Ha, dia kata, okey, saya reto awak seratus peratus. Ha, saya pun dah nak tidur. Ha, silakanlah awak zikir sampai pagi. Kita pun zikir lima minit, lenyap. Betul. Zikir ni lah paling cepat ubat untuk tidur. Okey, setakat tu dahulu. Kita ada sikit lagi. Oh, dah habis masa. Ha, habis masa tu, okey. InsyaAllah kita kita baca besok ke depan. Kita baca yang terakhir ni, zikir-zikir yang terakhir ni. Ha, kita tutup lah dengan zikir ya. Ilahi lastu lil firdausi ahlah. ولا أقوى على نار الجحيم الله فحبني توبة واغفر واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب عظيم إلهي لستُ لا استن آه لا ولا اقوى على نار الجحيم الله فحب لي توبتا واغفر واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم Okay, kita baca yang bawah. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ولا ترنمت في صلاتي ولا ركوئي ولا سجودي اللهم صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم هيا بابا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا إلا الله المصطفى حقّا نبينا صدقا المصطفى حقّا نبينا صدقا هو شافع الخلق يوما أرضي على الله Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, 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 la ilaha illallah. Okay, yang bawah tu kita kita baca yang bawah dulu ya. Tapi dia baca macam ni. Toto ikut yang atas tu aja. كن مع الله ترى الله بأك واترك الكل وَحَاذِرْ طبأك اوكي يعني لا اله الا الله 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 والصلاة على مولاي رسول الله لا إله إلا الله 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 والصلاة على مولاي رسول الله كن مع الله ترى الله معك واترك الكل وحاذر طمأك La ilaha illallah Allah Allah Wa salat ala maulai rasulillah Okey yang bawah yang terakhir ni saya baca ni supaya tuan-tuan boleh baca kat rumah insyaAllah الله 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 ما لنا مولا سوى الله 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 ما لنا مولا سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا آمدي انا الله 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 ما لنا مولا سوى الله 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 ما لنا مولا سوى الله كلما ناديت يا رب قال يا أمدي أنا الله قد كفاني المرابي من سؤالي واختياري قد كفاني المربي من سؤالي واختياري فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري الله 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 ما لنا مولا سوى الله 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 ما لنا مولا سوى الله إن شاء الله كتنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب